Artinya hari parang ini dia hari saya parang ini diri nak bagus ini tu tu kena Grace. Tidak masih tersira. Tersihir. Miau. Ang lakas ng pandinig. Miau. Tersihir. Miau, miau. Miau, miau. Tersihir. Tersihir. Meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Habis siguro istor mo to. Meow. Meow, meow. Meow, meow. Istor mo siguro sa amin na ito. Tulog na tulog. Caspi. Kulit. Kulit mo ah, Tarsia. Kulit eh.